Hello guys, welcome to Iris Nicotine Channel. Okay, sebelum ni Rose ada buat reaction video mengenai video-video TikTok Rose yang orang duet. Ha, macam mana? Ada yang tak tengok lagi ke tu? Kalau ada yang tak tengok lagi, lepas ni lah korang tengok, okay? Jangan tengok sekarang. Aku cepuk kau kalau kau tengok sekarang. Okay, video kali ni Rose nak buat Q&A. Sebab baru-baru ni Rose ada post dekat IG story, dekat Instagram. Q&A ni Rose akan jawab dekat YouTube. Sebab selalunya standard lah orang akan jawab Q&A dekat story je kan. Tapi tak memuaskan lah sebab IG story dia punya durasi dia 15 second je. So bila Rose nak jawab soalan tu, ada yang Rose padatkan jawapan dia, ada yang jawapan tu tak memuaskan. Macam yelah, orang dengar pun tak seronok kan, macam tak membantu. Jadi mungkin dengan upload dekat YouTube ni, soalan-soalan yang korang berikan pada Rose, Rose boleh jawab dengan agak tenang sikit. Tak ada macam rushing sikit kan, sebab nak kejar 15 second tu. And mungkin agak membantu sikit lah jawapan-jawapan yang Rose akan bagi. So, kepada soalan-soalan yang Rose tak sempat jawab ke tak terjawab tu, Rose minta maaf awal. Mungkin soalan korang tu tak berbentuk soalan, ataupun soalan korang tu terlalu susah untuk dijawab, ataupun soalan tu ditujukan untuk orang yang pandai je. So, sabarlah. Jadi, mari kita mulakan jawab soalan-soalan dari korang. Soalan pertama daripada Irdina Batricia Zarushah. Dah kahwin? Terus belum kahwin lagi. Ya, terus masih mengumpul, masih berjimat cermat untuk kahwin lah. Dalam proses tengah usaha, orang kata. Soalan kedua dari Pikah Kitut _. Kak Rus pernah tengok cicak jatuh dia nangis ke? Cicak jatuh lepas tu nangis. Cicak tu yang nangis ke Kak Rus nangis? So far Kak Rus tak pernah lagi tengok cicak nangis. And Kak Rus pun tak pernah tengok cicak Kak Rus nangis. Kenapa nak nangis? Lainlah kalau cicak tu Kak Rus bela. Memang Kak Rus bela daripada kecil, daripada dia bertelur tu. Lepas tu sampailah dia jadi manusia. Sampailah dia jadi cicak yang berjaya, yang membanggakan masyarakat ataupun Malaysia. Lepas tu selalu spend time dengan cicak tu kan. Sedih aku nangis lah. Sebab kita dah bela kan, dah sayang, dah jaga bagai binatang minyak yang penuh. Soalan ketiga daripada AMRREDZN. Kenapa muka akak tak macam akak tapi macam budak je? Okay, Mimi dekat Instagram, dekat social media harus biasa gelarkan diri Kak Ros. Sebab entahlah, sebab follower Ros kebanyakannya bawah 18. Jadi untuk bagi kita semua belajar respect each other macam tu kan. Budaya bahasa budaya kita, Rose pun bahasakan diri Kak Rose. Memang rupa nampak macam kanak-kanak Arabina sebab buat TikTok, lepas tu suara kecil, selalu joget-joget kat Instagram kan. Lepas tu physical pun badan kecil. Jadi orang selalu confuse lah, dia ni umur berapa lah. Sebab panggil dia sendiri akak, tapi dekat social media orang tengok kecil, kurus lah. Lepas tu kalau orang jumpa depan-depan pun kecil. Tak tahu lah, tapi itulah. Tapi saya memang akak. Tak kira, kau panggil juga aku akak. Supaya kita akak zone. Tak boleh bercinta. Soalan keempat daripada Alia Maisara. Profix tu pakai tamari jerawat je ke? Memang Rose
Kak Ros kalau ada jerawat ke apa-apa yang tanda-tanda acne nak tumbuh, Ros akan pakai serum bogas dulu, pakai serum. Lepas tu letak Profix. So lepas dah letak tu, make sure jangan terlalu banyak lah, just secukupnya lah kan. And then baru letak acne patch yang bulat macam stiker tu, kita tampal kat bahagian yang ada jerawat. So esok pagi kita bangun, kita punya jerawat tu dah kecut, dah mengecil lah kata. I mean macam tak adalah seteruk semalam. So Profix tu pakai time ada jerawat. Time tak ada jerawat pun boleh kalau rasa-rasa macam permukaan kulit tu macam ada something wrong kan, macam kasar, macam berlubang, lepas tu ada rasa biji, pakailah Profix. Sebab terus pakai Profix sangat bagus lah, memang efektif lah. Tapi ada orang kata dekat dia tak jadi apa-apa, tak tahulah. Mungkin ikut kulit lah. Tapi Ros pakai time dia jerawat lah. Time tak ada tak boleh. Soalan ke berapa dah tadi? 5 eh. Daripada Zararin. Banyak end dia. Underscore. Minat K-pop tak? Minat K-pop tak? Minat K-pop tak? Kalau minat K-pop apa? Ros mungkin nampak macam dekat Instagram tu personality Ros macam cuma comel kan, suka nari-nari. Tapi Ros tak minat K-pop. Tak ada pun lagu K-pop yang Ros hafal, kecuali Let's Kill This Love. Let's Kill This Love. Tapi serius lah, tak berapa minat K-pop. Cuma drama mungkin boleh layan sikit, tapi tak begitu obses. I mean macam follow up setiap episod sampai 20-30 episod kan, tak kuasa aku. Tapi kalau layan Running Man tu boleh lah kot, sebab dia ada unsur-unsur komedi kan, kelakar, macam loy-loy buruk, itu layan lah. Kalau macam lagu-lagu ke drama macam nak follow up fanatik sangat sampai sanggup spend berapa jam untuk layan benda tu, tak. Kak Ros tak berapa minat K-pop. Soalan ke 6. High and weight. Daripada Inshi.rah. Okay, tak tahulah isu ni perlu dimalukan atau tidak, tapi Ros bagi tahu je lah, sebab at the end of the day orang akan jumpa kita juga kan. So tinggi Ros 147 cm, berat sekarang 36 kg. Tak tahu, sepatutnya berat Ros before ni 40 lebih tau, 43, 45. Macam normal lah. Sekarang bila turun 36, aku rasa macam biar betul, sedih ke hidup aku? Selama ni aku depress ke? Nak kata tak makan, aku memang makan sekali sehari je. Makanan berat lah selalunya, macam nasi makan sekali sehari je. Lepas tu kalau rasa macam nak kunyah-kunyah kan, makanlah Maggi, ramen ke, roti canai ke, cakwetau ke. Cakwetau berat tak? Nah, dia macam tu lah. Tapi selalu Ros makan makanan berat mesti malam, sebab siang tu aku tidur. Okay, jadi soalan yang seterusnya daripada Zurin Kristina. Akak tak nak kahwin ke? Masa budak-budak dulu fikir macam tak nak kahwin, aku nanti anak pertama. Tapi bila dah besar ni mestilah nak. Tapi itulah, doakanlah yang baik-baik ya, supaya permudahkan urusan, dimurahkan rezeki, berlimpah ruah, boleh jemput semua follower datang ke Nuri. Kita buat kat dewan, buat kat stadium bola kan. Next question from Inarin_93.
Ingat lagi tak berat form 5? Berat form 5 tu lah 40 lebih. Pelik kan? Kenapa sekarang 36? Aku dah besar, dah dewasa, dah nak kahwin lah. Tolonglah jangan 36. Bapak jerangkung. Alright, next question from Moose_Harith. Harith. Kak Ros paling suka video shooting yang mana? Kak Ros paling suka video shooting short film lah. Short film mostly cinta budak sekolah. Sebab short film tu, short film pertama Ros pakai baju sekolah lengkap balik. And short film tu juga dapat trending number one YouTube. So sangat berbesar hati lah. Rasa macam gembira. And then watak utama juga Ros pegang dalam short film tu. Lepas tu Ros nampak cantik lah di short film tu. Okay, next question. Yeah. From Asfa. Saya suka kak sebab selalu buat saya happy. Thank you kak. Thank you Asfa. Akhirnya aku buat orang happy. Siapa je nak buat orang lain nangis. Thank you Asfa. Next question. Assalamualaikum Ros. Boleh tak saya nak tengok muka Ros time remaja? Please answer. From Nur Afiqah _28. Ros tak ada buat apa-apa surgery lagi buat masa ni. Jadi muka Ros time remaja sama je. Cuma remaja tu tak reti make up lagi. Dress up pun still lagi rempit. Kening tak main lukis. Dulu pakai lip tint. Biasalah. Sama-sama remaja kan mestilah pernah merasai lip tint. Ha, sebab kita nak acah-acah Korea, sikit-sikit je merah. Serupa je. Masih serupa muka Ros time remaja dan sekarang. Bezanya berat lah. Dulu berat aku 40 lebih, sekarang 36. Nak kata ambil dadah tak? From Nur Afiqah juga. Mana Cik tanya dua soalan. Assalamualaikum Ros, nak tanya Ros suka pakai bawal or shawl? Ikut mood lah. Kadang-kadang Ros rasa macam nak cover cun, nak macam ayu-ayu sikit, Ros pakai bawal. Dah nampak macam wanita Melayu terakhir kan, sopan-sopan. Ros pakai bawal. Kalau macam Ros malas-malas kan, macam hari ni tak ada benda kot, aku tak ada nak impress siapa kot, so aku pakai shawl. Sebab bawal ni kita kan gosok tau. Shawl, ada certain shawl yang cotton kan, kita tak boleh gosok. Dia memang style geduk-geduk sikit. So shawl tu memudahkan lah masa menjimatkan masa perempuan, menjimatkan tenaga. Kalau pakai bawal ni kena iron. Lepas tu bawal ni kalau awning ni tak on point, boleh merosakkan hari-hari wanita sedunia. Jadi itulah, tak pakai bawal ni kena effort sikit lah. Tak tahu lah kenapa lelaki suka sangat request perempuan ke bawal. Tak tahu ke bawal ni menyaksakan. Next question from Muhammad Dedam. Ada kucing? Saya tak ada kucing sebab Ros pun tak selalu ada kat rumah. So Ros ada di kuasyur apa semua. Kadang-kadang overnight ke office studio untuk kita orang buat proses editing, untuk brainstorm idea dan sebagainya. Jadi kalau belum kucing, kucing tu akan mati. Mati kelaparan. Sebab siapa nak bagi makan kat rumah? Kesian dia. Tapi teringinlah nak bela kan, supaya ada teman. Kalau kita nak mengadu masalah ke, orang buat kita, orang kecam ke apa ke. Jadi saya ada kucing lah nak meluah kan, tapi tak apalah. Baik aku simpan, aku punya luahan, aku punya kesedihan daripada aku bunuh kucing. Zamil Zam, gimana caranya biar kayak Kak Ros? Gimana caranya biar kayak aku? Gak bisa, kamu gak bisa jadi aku. Karena kamu lelaki. Kalau kamu mau jadi aku, kamu kena pakai tudung, pakai jilbab. Alhamdulillah. Next, tak bosan ke jadi YouTuber? From Shu'im _1. Tak bosan ke jadi YouTuber? For me, tak, sebab
dia minat. Satu dia minat, satu hobi. Satu bila kita dapat macam feedback yang positif, contoh macam kita trending, itu adalah satu reward atas apa yang kita buat, artwork kita. Macam jadi YouTuber ni bukan senang tau. Kita kena plan dulu kita nak buat video pasal apa, skrip kita kena buat, lepas tu talent kita kena cari, bukan mempetik je memang kita tengah jalan kan. Kau nak masuk video tak? Tak ada, kita tak buat macam tu. So kita kena cari talent juga. Tapi fortunately lah, talent-talent mostly dari kalangan kawan-kawan kami juga. So kita orang dah tahu orang ni macam mana boleh bawa watak macam mana, kawan ni boleh bawa watak macam mana, sesuai ke tak. Lepas tu dia boleh hafal skrip macam ni tak. So itu salah satu orang kata rezeki lah, dapat kawan-kawan sama buat video juga, main berlakon juga. So jadi YouTuber ni tak bosan sebab seronok. Selain kita buat hobi kita, at the same time kita dapat income dari situ juga. So best lah. Next soalan from Ika Bulat 22. Uish, dia mengaku dia bulat. Kak, bila nak mai Penang, Tasik gelugor lagi, teringat jumpa kak. Kalau boleh kan, terus nak travel all around the world. Terus nak pergi Penang, nak pergi Kedah, nak pergi Sarawak, Sabah, Brunei dan macam-macam lah. Tapi itulah, mesti terus pergi sana. Tak, I mean bukan selalu terus pergi travel sponsor. Maksudnya macam kalau ada job lah, kalau terus kena promote something macam kedai ke, ataupun kita orang ada meeting atau brainstorm idea ke luar daripada KL dan orang yang support, lagi tak ada urusan, jarang lah boleh keluar. Doakanlah supaya rezeki terus bertambah, okay? So nanti kita boleh lepak Penang, Tasik gelugur, kita mabuk-mabuk. Next question from NR Zara. Suka berpenampilan natural or sentiasa dengan makeup? Harus selalu dengan makeup lah. Sebab Rose tak confident muka tanpa makeup. Sebab Rose rasa kalau Rose tak pakai makeup, muka Rose macam orang boleh lepas keluar daripada ward. Macam tak bersemangat, tak fresh, macam orang banyak masalah, macam orang sedih. So Rose pakai makeup untuk menaikkan seri wajah anda. Alamak. Next question from Nurul Iman _ Kuala. Kenapa tak tinggi-tinggi? Ini soalan ni agak kurang ehem. Kenapa tak tinggi-tinggi? Senang je jawapannya. Hanya Allah saja yang tahu. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi. Next question. Raja _ Nur Batrusia, kenapa kak Rasmina minat Abang Kamil? Banyak soalan dalam ni mengenai Abang Kamil korang tu. Korang memang suka kat dia kan sebenarnya. Cakap je lah, nak rampas je tak ada. Kenapa kak Rasmina minat Abang Kamil? Sebab tak bolehlah cerita banyak-banyak . Sekarang esok aku tahu ada orang DM minta saya nak nombor telefon awak. Saya minta saya dengan awak. Saya dah tahu dah awak ni macam mana. Sebab Rose Nikoti dah beritahu kat YouTube dia, awak ni seorang yang baik, bertanggungjawab, beriman kan. So Rose bagi tiga je lah, paling utama lah. Kenapa Rose suka dekat Abang Kamil? Sebab nak luaran ke dalaman? Aku lemah lah soalan macam ni. Sebab Rose tak suka sangat expose kemanisan kami di social media. Tapi dah ada soalan macam ni, tak perlu harus jawab je lah. Okay, satunya sebab dia baik lah. Of course lah kan, siap baik. Mostly perempuan nak bad boy kan. Tapi Abang Kamil bukan bad boy. Abang Kamil ni macam nek-nek sikit.
Tapi version yang bila kita dah basuh dia, dia jadi macam kasar sikit. Rata Abang Kamil ni dia macam sopan-sopan. Macam kalau dibandingkan kita orang berdua, Kak Ros lagi kasar. Abang Kamil tu sopan sikit, baik. Satu, dia dah baik. Second, dia tak tahu lah nak cakap. Baik tu macam dah merangkumi semua. Baik dari segi hati dia, percakapan, tanggungjawab, banyak lah. So lah, cukup lah. Baik je. Baik tu ada tiga lah. Dah. Memuaskan tak? Gila, kau dah berapa minit dah video ni? Alright, next question. From kubaib_mmt. Cuba try cakap Kelantan. Kelantan. Mu tak se. Gudu, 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 gudu. Hang nak pergi mana? Kena kita pula contoh. Poweran, poweran. I told you. Ros boleh buat skrip, boleh berlakon, boleh jadi model, boleh make up, boleh cakap Kelantan. Pergi ambil saya. Saya boleh jadi pekerja yang bagus. Next question from Alif Haikal underscore 7. Asal lawak sangat kat short video. Asal lawak sangat. Lawak ke? Kau nak ambil hati aku? Ha? Tolonglah, dek. Aku ada boyfriend. Apa kena mengena kan? Tapi serius lah, lawak ke? Kalau lawak, terima kasih lah. Okay? Sebaik lawak jenis senang tibu. So, at least terubat lah sikit kesedihan orang kan. At least video-video aku tu adalah bagi efek ke orang. Maksudnya macam boleh bagi dia gelak. Elok dia tak ada mood. Boleh ada mood. Tersenyum sikit. At least lah. At least lah tengok video kita tu macam. Tengah-tengah tengok video kita macam. Itu pun dah kira cukup dah. Dah bermakna dah dalam hidup kita orang as a content creator. Tak kisahlah video kita cringe ke, jijik. But at least kita orang mengukir senyuman manusia pun dah kira cukup lah. It's more than enough. Alright, next question from Daniel underscore 01 underscore October OCT, October lah kan. Takkan Octopus. Kak Ros, jangan nak berani ngorak crush. Lagi satu crush saya Chinese girl. Kak Ros ni jenis tak crush kat orang yang ni macam susah. Sebab entahlah, kita fear of rejection tau. So macam bayang suka dia suka aku tau. Since dari tu memang mindset kita tak bayar suka dia, kena suka aku kan. So jadi macam malas nak crush orang. Agak susah lah terus nak crush ke orang. Jadi tips untuk berani ngorak crush yang harus boleh bantu, bagi je lah tahu dia. WhatsApp ke, Telegram ke, email ke, Tinder, guna segala apps yang ada, bagi tahu tentang perasaan awak. Try je lah. Kalau dia reject lah, janji lah luah kan. Apa yang berlaku di kemudian hari tu, just don't give a shit. At least apa yang kita rasa dalam hati kita dah luahkan dah. Daripada kita simpan lama-lama ya, berat kan. Macam aku nak tahu, tapi gila kan, tak tenang tau. So bagilah tahu supaya even dah reject pun lantak lah. Tapi janji aku tak ada simpan dah apa-apa dalam otak aku dah mana. So just confess je. Next, Shakil_. Apa rasa kulit akak cantik yang bersih? Nak kata air uduk? Tak. Ui, kantoi. Tak adalah bersih sangat pun, ada still parut-parut. Ada lagi macam biji-biji kan. Peta Afrika. Apa yang mengekalkan dia tidak begitu teruk breakout macam sampai banyak terus? Guna skincare from Hada Labu, Pore Refining Face Wash, and terus pakai oil cleanser Hada Labu juga. Lepas tu terus pakai scrub Bogas Beauty, and terus pakai serum. Serum tu paling terus tak skip lah setiap kali. After cuci makeup pakai serum, sebelum pakai makeup pakai serum. Serum Bogas Beauty. Serum ni quite famous ke lah dekat social media. Tapi tak tahu, kalau ada orang lagi tak tahu. Misalnya ni kalau macam
ruangan-ruangan komen ni, Bogas Beauty KL, Bogas Beauty Kelang, Bogas Beauty Singapore, mesti ada mencelah-celah dalam ruangan komen. So quite famous gak lah produk Bogas ni. And Rose adalah salah seorang pengguna dan bagus lah produk dia. Rose dah pakai 3 botol lah, 3 ke 4. So my skin is getting better. And boleh lah, macam orang lah sikit kan. Daripada sebelum ni, yang viral tu, orang cakap aku macam-macam. Macam aiskrim, aiskrim kacang, coklat tu lah, jelly lah, macam-macam orang ini. Tapi tak apa lah, sebab jorang nak kena jawab dekat akhirat kan. Okay, next question from Ain underscore Ilmi. Macam mana nak makan sekali je sehari, tak boleh kawal lapar? Taklah, dia ikut orang lah. Macam Kak Ros memang dari kecil lah, ini tak adalah dari bayi, cuma dari sekolah rendah memang jenis tak makan banyak, memang tangki perut kecil, hidanglah berapa ratus makanan kat depan mata, satu pinggan tu belum tentu habis. Mesti abang aku habiskan, mak aku habiskan, pak u aku habiskan. Memang tak tahu lah, mungkin ni balasan Tuhan. Dah ke mak bapak, Tuhan tarik nikmat makan banyak. Ya Allah, ampuni dosa aku ya Allah. Ya Allah, ampuni Nabi Allah. Next question. Aku rasa video ni dah lama sangat, so kita cari soalan yang paling aku tak pernah jawab lah. Okay, minta maaf kepada soalan-soalan yang tak terjawab di sini. InsyaAllah lah nanti soalan korang tu akan terjawab di IG story. Ya, tiru macam lebih-lebih tu kat IG story lah yang mampu. Sebab banyak lah orang kau. Ha, tengok ni. Dah macam kalender lah. Banyak tu. Andue. Ha, pasal aku hilang dah soalan nak jawab dari mana. Soalan from Fazli underscore ISM. Sejak bila lagi awak berminat buat video kelakar dan TikTok ni? Okay, ini harus ada terangkan dekat video Rose yang sebelum ni, video reaction TikTok tu. Rose ada explain lah macam mana Rose boleh quite dikenali, macam mana Rose boleh terjebak dengan bidang video-video ni. Sejak dululah Rose main apps Musical.ly, dia lebih kurang macam TikTok, lip sync, kenapa lirik, kita boleh joget, kita boleh buat expression muka tu, lirik yang kita faham tu. Rose punya Musical.ly mostly berbentuk comedy lah, Rose suka buat expression muka yang pelbagai. So tak adalah macam dengar lagu macam sungguh merasa resah, macam tak ada. Terus bukan jenis kabucun punya style. So mungkin dari situ agak mendapat sambutan lah, sebab lain dari yang lain. Mungkin perempuan-perempuan lain agak segan nak buat macam tu kan. Bagi diorang kalau buat muka buruk, tunjuk kat social media ni, macam mana sifat malu sebagai seorang wanita. Tapi terus rasa lah, muka pun it's our face, just macam terus macam satu, mungkin satu senaman muka. And mungkin aku the next Charlie Chaplin ni, Mr. Bean kan, silent comedy punya style. So dari Musical.ly tu lah terus terjebak dengan bidang video, short film, short video dekat Instagram. Sebab budak-budak video nampak harus punya potential dalam berlakon dekat video Musical.ly tu, sebab harus pandai buat mimik muka, harus pandai menghayati lagu dengan pergerakan badan apa semua, lihat wajah. Jadi dari situlah kawan-kawan semua macam, jom kita collab nak, jom kita buat video ni nak, jom kita buat pasal ni nak. Sebab Rose pun minat berlakon juga. So rezeki dari situ lah. Mula-mula Rose seorang-seorang buat Musical.ly. Lepas tu, since dari viral tu macam Tuhan bagi rezeki dari segi job, dari segi kawan-kawan. Lepas tu rezeki boleh bantu keluarga, macam-macam lah yang jadi. Jadi Rose bersyukur lah segala perubahan tu. Kita viral tak adalah kita terus jadi orang yang teruk kan. At least bila viral tu adalah something yang improve dalam diri kita. Macam dulu sebelum Rose viral, Rose pendiam, pemalu, nak mampus. Kalau orang tanya, sepatah dia jawab. Kalau tetamu datang rumah, kita buat sendiri. Tapi sekarang ni ada improvement lah. Macam tetamu datang, kita salam, kita bawa, kita tanya. So
sebab Rose pun dah banyak jumpa klien, ada banyak orang interview. Jadi kita punya communication skill, cara kita bercakap pun telah biasa. Dan almost every day kita jumpa orang kan. So Rose punya percakapan pun dah makin okay lah. Orang kata dah macam orang sikit. Kalau tak dulu macam bayi baru lahir kan, malu-malu. So, itu sahaja untuk video kali ini. Terima kasih sangat-sangat korang sebab dah tengok video ni dari awal sampai habis. Terima kasih, korang sangat hargai. Even though mungkin hamba video ni, tapi korang still tengok. Mungkin agak kekok, agak kokak sikit. So, kalau korang suka dengan video ni, jangan lupa like and share dekat kawan-kawan, ke family, ke saudara mara, kucing peliharaan, anjing. And jangan lupa untuk subscribe. Ini paling jangan dilupakan. Sebab next video, insyaAllah korang akan ternampak dekat korang timeline YouTube. Nggak tahu harus bugil ke? Bugil? Tak. Mungkin next video ada tutorial ke, ataupun cara-cara memakai stokin. Who knows? Jadi, kita jumpa lagi next time. Video-video akan datang. So, bye!